Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekarang saya akan kongsikan cara bagaimana saya menggunakan Google Docs untuk menyunting maklumat dalam kalangan guru-guru. Yang pertama, kita pastikan dahulu kita telah sign in ke akaun Google kita. Klik di Google Apps dan pilih Google Docs. Jadi di sini ada banyak template. Kalau kita nak buat sendiri, kita boleh ambil blank document. Okay. Yang pertama, kita masukkan gambar dahulu. Okay. Upload from computer. Okay, kita boleh alih kedudukan dia di sebelah tengah. Okay, type nama. Okay, di sini kita boleh besarkan tulisan, boleh tukar di sini, boleh kita bold. Kalau kita nak dia ke tengah, pilih sini. Okey. Okey, sekarang kita nak masukkan table. Okey, pilih. Kita boleh pilih sebanyak mana table yang kita nak masukkan. Okey, di sini kita untuk mata pelajaran terbaik, kita buat bahasa Melayu dahulu. Okey, macam mana kita nak, sekarang kita nak bagi bahasa Melayu tu ke tengah. Highlight dulu bahasa Melayu, kita pilih format, pilih table dan kemudian merge cells. Okey, kemudian kita pilih biar dia berada di tengah. Okey, kategori tahun 1, tahun 2 contoh. Okey, sekarang macam mana kita nak buat tahun 1 ni berada dalam satu kotak. Kita highlight dahulu, kemudian pergi ke format, pergi ke table, merge cells. Okay. Sama macam tahun 2, pergi ke format, table dan merge cells. Okey, sekarang kita nak letak dia di tengah. Okey, kita highlight tahun 1, pergi ke table option. Okey, boleh pilih cell, kemudian kita pilih middle. Sekarang dia telah berada di tengah. Okey, di sini kita boleh letak nama pelajar-pelajar yang mendapat mata pelajaran tertinggi bagi bahasa Melayu. Okey. Jadi sekarang kita, kalau kita nak tukar background pun boleh. Kita highlight dulu bahasa Melayu tu, pilih color. Cell background. Contoh kita ambil warna kuning, orange. Okay. Kalau kita nak tukar table border pun boleh. Kita nak ambil warna pink pun boleh. Okay, yang ini kita nak garisan jadual kita lebih tebal, kita boleh klik di sini table border. Okay. Jadi macam mana cara kita nak share link ini, share table ni kepada guru-guru supaya guru-guru tidak perlu berkumpul semata-mata untuk menulis nama murid-murid. Okey, jadi kita boleh share link di sini. Kita klik share. Okey, save dulu nama dia. Okey, general access kita pilih kepada anyone with the link. Kemudian untuk role kita pilih kepada editor. Kita copy link dan okay, link yang tadi kita boleh send di aplikasi WhatsApp ataupun Telegram.
Jadi lebih mudah kerja untuk guru-guru. Sekian, terima kasih.